Ayan eh. Mengebo tu eh? Ha? Mengebo? Ikat benung. Ya kau lu, kau ada pang, depan kau lu. Baik, kau. Ni tak apa. Ah, tak. Dia pergi kena. Sat mai, aku nak tengok trek. Kunci sikit. Okey, baju pun ni. Oh, geng sotong. Geng sotong tapi ambil ikat benung. Ambil ikat benung. Benung eh? Bukan ni lagi. Ya, benung ah kita. Cuma muhung ngeri belah sana. Payah ah. Pandai mengi makan di tangan. Makan. Aduh, mana nak dekat ah. Payah oh, kita selalu makan tangan tu. Tunggu ikan. Nampak balik-balik tu. Oh, fantasi. Bukan dia lah. Fantasi. Kobio. Jaga. Oh. Bapak ingat pasal. Tu. Kopia. Memang lambat ah main dah. Main dah. Fashion. Fashion. Tak keluar dah, tak keluar. Oh. Hey, channel YouTube nama apa? Promote ah. Channel eh. Muat kill me. Ha? Kill me. Muat butuh. Want to say. Jadilah dia. Ada main dekat, dekat lagi. Payah naik. Oi, bateri habis aku perang. Mana? Padam. Memang 3 jam. Mesti lama lah Amina. Ya. Amina. Tak hang buat tu baru. Kalau bang hujung kali. Nampak elok ah. Ni tak ada tak ada. Dia telah naik tahan. Memang. Ha, dia pegang. Woo! Tak payah jauh-jauh lah. Memang gila. Ha? Steady. Steady ya. Kambung. Makan kambung. Oh, tangi. Tu dia tekan lagi guys. Baru besar ni. Baru besar ni guys. Ooh. Wih, kasar oi saya ni. Saya kasar guys. Padu. Woo. Penah. Layak. Dah ikan kawan. Ngeh diluk dapat ikan kawan. Yo. Satu dia main grup. Orang cakup perut. Cakup perut guys. Kurang ajar guys. Oi. Ada kau perut. Cakup. Ambil perut tu. Perut lagi. Ada. Oh. Kita dapat arwah tasik guys. Arwah kita tasik guys. Ni orang panggil barang ikan ni yang bagi tahu baik. Kau kau main. Okey, ni hati kami hari ni. Baik. Guys. Penting kita dapat ni. Fantastik. Baik guys.